Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid sekalian. Dalam sesi pembelajaran pada hari ini, kita akan mempelajari topik wang. Sebelum itu, cikgu akan perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Saya, Cikgu Muhammad Syafiq bin Roslan dari Sekolah Kebangsaan Taman Sungai Besi Indah, Selangor. Baiklah, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita. Berikut adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Di akhir aktiviti pembelajaran, murid-murid akan dapat yang pertama, mengenal pasti mata wang Malaysia dalam bentuk shilling dan wang kertas. Kedua, mengenal pasti sumber kewangan dan simpanan. Ketiga, merekod simpanan dan perbelanjaan daripada sumber kewangan. Cikgu berharap murid-murid dapat bersedia dengan buku teks tahun 1 sebagai rujukan murid-murid dan juga buku latihan untuk catatan. Baiklah, mari kita cuba jawab soalan daripada cikgu terlebih dahulu. Murid-murid, apakah itu wang? Apa yang akan murid buat jika ada wang? Sudah pasti murid-murid akan memberi jawapan yang pelbagai, bukan? Jadi, mari kita menonton video yang cikgu sediakan ini. Duit shilling dan duit kertas. Duit shilling, duit kertas. Duit shilling dengan duit kertas. Saya akan beli hadiah untuk mak ayah. Saya nak beli hadiah, nak simpan duit, nak beli rumah dan melancong. Murid-murid, sebutan yang sebetulnya adalah duit shilling dan wang kertas. Macam mana murid-murid? Sama ke tidak dengan jawapan kamu? Jawapan yang diberikan dalam video ini adalah jawapan daripada rakan-rakan kamu dari Sekolah Kebangsaan Taman Sungai Besi Indah. Seterusnya, murid-murid tahu tak mata wang Malaysia? Mesti murid-murid pernah lihat dan gunakannya, bukan? Baiklah, mari kita tonton video ini. Hari ini, kita meraihkan kekayaan dan kepelbagaian warisan negara dengan pelancaran mata wang Malaysia Siri Baharu. Siri yang bertemakan keunikan Malaysia. Menggabungkan ciri keselamatan yang terkini. Setiap wang kertas dan duit shilling mempamerkan kekayaan negara kita. Daripada khazanah seni dan kraftangan, kepermainan tradisi, kehidupan liar yang mengagumkan. Bunga-bungaan yang mempesonakan. Kehidupan laut penuh keajaiban. Kekayaan dan kepelbagaian hasil bumi. Sehinggalah keindahan alam semula jadi yang menakjubkan. Duit shilling pula mengabadikan seni kraftangan tradisional dan keindahan flora negara berlandaskan prinsip-prinsip yang menyatukan kita. Inilah simbol kebanggaan kita. Khazanah warisan inilah yang menjadikan siapa kita, yang mendefinisikan kita. Inilah keunikan Malaysia.
Cikgu harap dengan video yang kita tonton sebentar tadi, murid-murid lebih jelas dengan mata wang Malaysia. Murid-murid kenal tak duit shilling Malaysia? Di paparan ini, cikgu telah kumpulkan semua duit shilling sekarang dan duit shilling sebelum ini. Mesti murid-murid pernah lihat duit shilling Malaysia, kan? Sekarang, mari kita lihat ciri-ciri yang ada pada duit shilling Malaysia. Antara ciri-ciri yang ada pada shilling 5 sen dan 10 sen adalah nombor, warna perak, bentuk bulat dan gambar bunga raya. Sekarang, mari kita lihat ciri-ciri yang ada pada shilling 20 sen dan 50 sen pula. Antara ciri yang ada adalah nombor, warna emas, gambar bunga raya dan berbentuk bulat. Baiklah murid-murid. Untuk latihan pengukuhan, mari kita cuba jawab soalan yang cikgu sediakan. Apakah warna bagi duit shilling 5 sen dan 10 sen? Emas, perak, gangsa. Betul. Jawapannya adalah perak. Warna bagi duit shilling 5 sen dan 10 sen adalah berwarna perak. Seterusnya, apakah bentuk bagi duit shilling? Bulat, segi empat, segi tiga. Tepat sekali. Jawapannya adalah bulat. Bentuk bagi duit shilling adalah bulat. Sekarang, mari kita lihat paparan yang disediakan. Boleh tak murid-murid kenal pasti yang mana satu wang kertas Malaysia? Murid-murid nak tahu tak? Semua wang kertas yang ada pada paparan ini merupakan wang kertas Malaysia. Seterusnya, mari kita kenal pasti ciri-ciri wang kertas pula. Kita lihat dahulu wang kertas RM1. Antara ciri-ciri yang ada adalah mempunyai nilai wang satu, gambar bunga raya, logo Bank Negara, warna biru dan gambar wang bulan. Sekarang RM5 pula. Antara ciri-ciri yang ada pada RM5 adalah mempunyai nilai wang 5, gambar bunga raya, logo Bank Negara, warna hijau dan gambar burung enggang. Akhir sekali, RM10 ya murid-murid. Antara ciri-ciri yang ada pada RM10 adalah mempunyai nilai wang 10, gambar bunga raya, logo Bank Negara, warna merah dan gambar bunga refleksia. Ha, terdapat juga gambar agung dan tanda tangan Gubernur Bank Negara tau. Kita boleh lihat pada wang kertas Malaysia. Sebagai latihan pengukuhan, mari bersama-sama jawab soalan yang disediakan. Baiklah murid-murid. Wang RM5 berwarna apa? Biru, hijau, merah. Bagus. Jawapannya adalah hijau. Wang RM5 berwarna hijau. Pada wang kertas RM1 mempunyai corak apa? Wow, burung enggang, bunga refleksia. Bagus. Jawapannya adalah wow. Wang kertas RM1 mempunyai corak wow. Yang terakhir, bunga refleksia terdapat pada wang kertas apa ya murid-murid? RM1, RM5,
RM10. Tepat sekali. Jawapannya adalah RM10. Bunga refleksia terdapat pada wang RM10. Cikgu berharap murid-murid dapat mengenal duit syiling dan wang kertas Malaysia dengan baik. Mari cikgu rumuskan isi pelajaran tadi. Duit syiling 5 sen berwarna perak, berbentuk bulat dan mempunyai nilai duit 5 sen. Duit syiling 10 sen berwarna perak, berbentuk bulat dan mempunyai nilai duit 10 sen. Duit syiling 20 sen berwarna emas, berbentuk bulat dan mempunyai nilai duit 20 sen. Duit syiling 50 sen berwarna emas, berbentuk bulat dan mempunyai nilai duit 50 sen. Seterusnya, wang kertas pula. Duit RM1 berwarna biru, mempunyai corak wow dan mempunyai nilai wang RM1. Duit RM5 berwarna hijau, mempunyai corak burung enggang dan mempunyai nilai wang RM5. Duit RM10 berwarna merah, mempunyai corak bunga refleksia dan mempunyai nilai wang RM10. Seterusnya, mari kita belajar tentang nilai wang. Murid-murid perlu tahu nilai wang. Jika tidak, macam mana murid-murid nak menggunakan wang nanti? Murid-murid, boleh tak berikan nilai wang yang cikgu tunjukkan di paparan? Tepat sekali. Nilai wang yang ditunjukkan adalah 20 sen. Sebagai contoh, cikgu mempunyai duit syiling 10 sen. Kemudian, ibu memberi lagi duit syiling 10 sen. Maka, cikgu mempunyai 20 sen. Seterusnya, apakah nilai wang yang cikgu tunjukkan? Betul. Nilai wang yang cikgu tunjukkan adalah 30 sen. Murid-murid, apakah nilai wang jika cikgu mempunyai duit syiling 20 sen, 20 sen dan 10 sen? Ya, betul murid-murid. Cikgu mempunyai nilai wang 50 sen sekarang. Akhir sekali, berapakah nilai wang bagi paparan ini? Ya, tepat sekali. Nilai wang yang ada adalah RM1. Cikgu harap murid-murid dapat memahami tentang nilai wang pada kali ini. Sekarang, mari kita belajar tentang sama nilai. Kita lihat paparan yang disediakan. Duit syiling 20 sen mempunyai sama nilai apabila murid-murid mempunyai dua keping duit syiling 10 sen. Murid kena ingat, nilai wang bukan dapat dilihat daripada bilangannya, tetapi pada nilai wang yang kita ada. Seterusnya, mari kita lihat paparan ini. Duit syiling 50 sen mempunyai sama nilai apabila kita mempunyai 5 keping duit syiling 10 sen. Jumlah duit syiling 10 sen yang kita ada adalah 50 sen. Seterusnya, apabila murid mempunyai syiling 20 sen, 10 sen, 10 sen dan 10 sen, berapakah nilai wang murid? Ya, betul. Nilai wang yang kamu ada adalah 50 sen. Walaupun kamu mempunyai 4 keping wang syiling yang berbeza nilai, ia sama juga dengan nilai sekeping 50 sen.
Seterusnya, shilling 50 sen sama nilainya apabila kamu mempunyai dua keping duit shilling 20 sen dan sekeping duit shilling 10 sen. Maka nilainya masih lagi 50 sen. Baiklah, sekarang kita tentukan nilai wang RM1 pula. Kita boleh menggunakan 10 keping shilling 10 sen untuk menghasilkan nilai RM1. Seperti mana yang cikgu katakan tadi, bilangan shilling tidak boleh menentukan nilai wang itu adalah besar. Murid-murid perlu kenal pasti nilai wang terlebih dahulu, ya. Seterusnya, mari kita lihat paparan ini. Duit shilling 20 sen boleh disamakan nilai RM1 apabila kita mempunyai 5 keping duit shilling 20 sen. Sekarang, cikgu mempunyai duit shilling 50 sen sebanyak 2 keping. Berapakah nilai wang cikgu? Ya, tepat sekali. Nilai wang cikgu adalah RM1. Ia juga sama nilai jika cikgu mempunyai sekeping wang kertas RM1. Baiklah murid-murid. RM1 juga boleh mempunyai nilai yang sama apabila kita mempunyai sekeping duit shilling 50 sen, dua keping duit shilling 20 sen dan sekeping duit shilling 10 sen. Murid-murid kena mahir dan memahami dalam nilai wang. Ia adalah bagi memudahkan kamu apabila menggunakan wang dalam urusan jual beli seperti di kantin atau di kedai nanti. Sekarang, nilai wang RM5 pula. Berapa kepingkah wang kertas RM1 yang perlu ada untuk mempunyai nilai wang RM5? Ya, betul. Kamu memerlukan 5 keping wang kertas RM1 untuk menyamakan dengan nilai RM5. Baiklah, sekarang cuba kamu jawab soalan daripada cikgu pula. Jika cikgu mempunyai 10 keping wang kertas RM1, berapakah nilai wang yang cikgu ada sekarang? Betul, tepat sekali. Nilai wang yang cikgu ada sekarang adalah RM10. Murid-murid nak tahu tak? Nilai wang yang cikgu ada sekarang ini sama juga dengan sekeping RM10. Sekarang, mari kita lihat paparan yang disediakan. Wang kertas RM5 dan 5 keping wang kertas RM1. Berapakah nilainya, murid-murid? Ya, betul. Nilai wang ini adalah RM10. Nampaknya murid-murid sudah faham tentang nilai wang. Akhir sekali, 2 keping wang kertas RM5 ini juga sama nilainya dengan RM10. Baiklah, cikgu ada sediakan latihan pengukuhan untuk murid-murid. Berapakah nilai wang bagi paparan ini? Ya, tepat sekali. Nilai wang ini adalah 70 sen. Apakah gabungan duit shilling untuk mendapatkan nilai wang 90 sen? Cuba semak jawapan kamu. Antara gabungan wang yang boleh menghasilkan 90 sen adalah yang pertama, 9 keping duit shilling 10 sen. Yang kedua, 50 sen, 20 sen,
10 sen dan 10 sen. Yang ketiga, 50 sen, 20 sen dan 20 sen. Murid-murid kena ingat, terdapat banyak lagi gabungan yang boleh menghasilkan nilai wang 90 sen. Apa yang cikgu berikan hanyalah sebahagian saja. Seterusnya, berapakah nilai wang bagi paparan ini? Ya, betul. Nilai wang ini adalah RM7. Hasil gabungan wang RM5, RM1 dan RM1 telah menjadikan nilai wang ini RM7. Boleh tak murid-murid nyatakan kepada cikgu? Apakah gabungan wang yang boleh menghasilkan nilai RM8? Antara gabungan wang yang boleh menghasilkan nilai RM8 adalah sekeping wang kertas RM5 dan 3 keping wang RM1. Seterusnya, 8 keping wang kertas RM1 juga akan menghasilkan nilai wang RM8. Ini adalah cadangan jawapan daripada cikgu. Cikgu pasti murid-murid pun sudah faham tentang nilai wang dan akan bagi jawapan selain jawapan cikgu, bukan? Tahniah murid-murid. Anda hebat. Baiklah murid-murid. Sekarang, cikgu akan menerangkan mengenai sumber-sumber kewangan yang boleh murid-murid jadikan sebagai panduan. Sumber kewangan ini membawa maksud bagaimana kamu boleh mendapatkan wang. Sumber pertama yang kamu boleh mendapatkan wang adalah apabila kamu menerima wang saku daripada pemberian ibu atau bapa kamu. Bolehlah kamu menyimpan sebahagian daripada duit itu jika kamu mempunyai lebihan wang. Kamu boleh amalkan amalan berjimat cemat. Kerana dengan amalan ini, kamu akan berbelanja dengan berhemah. Murid-murid bolehlah belajar menabung daripada sekarang. Kerana dengan simpanan yang sedikit, lama kelamaan ia akan menjadi banyak. Seperti peribahasa yang sering kita dengar, sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Sumber seterusnya adalah hasil jualan. Murid-murid boleh cuba untuk mendapatkan wang daripada hasil jualan. Apa yang boleh dijual? Sabar, mari cikgu terangkan. Kamu boleh menjual barang-barang yang ada di rumah kamu. Sebagai contoh, permainan yang tidak diguna lagi. Begitu juga dengan baju atau seluar yang masih elok. Serta buku-buku rujukan yang tidak mahu guna lagi. Kamu boleh meminta ibu atau bapa kamu untuk menjualkannya. Dan hasil jualan itu, kamu boleh simpan. Mudah bukan? Tetapi ingat, murid-murid hendaklah meminta izin dan persetujuan daripada ibu dan bapa terlebih dahulu ya. Sumber seterusnya adalah mendapatkan wang daripada jualan barang kita semula. Murid-murid boleh menanamkan minat dalam mengumpul barang-barang terpakai seperti tin kosong, surat khabar lama dan sebagainya yang boleh dijual. Tentu seronok kan murid-murid apabila masa lapang murid-murid diisi dengan perkara yang berfaedah. Setelah barang-barang kita semula telah dikumpul, murid-murid boleh meminta ibu atau bapa untuk membawa dan menjualnya kepada pengusaha kita semula. Jadi, duit yang diperolehi bolehlah disimpan. Mesti seronok kan apabila dapat duit yang banyak. Begitulah seber sedikit tentang sumber wang yang kamu boleh lakukan. Cikgu yakin
kamu semua mampu memperolehi wang daripada sumber yang betul. Murid-murid yang cikgu sayangi, setelah kita sudah tahu bagaimana untuk mendapatkan wang sebentar tadi, sekarang kamu hendaklah tahu bagaimana untuk merekod segala sumber dan perbelanjaan kamu. Jika kamu tidak lakukan, maka kamu tidak akan dapat mengetahui jumlah wang kamu serta apa yang telah kamu belanjakan. Pada paparan ini, cikgu telah sediakan satu jadual ringkas untuk merekod simpanan. Dalam jadual ini, kita akan mencatat seperti hari, sumber, belanja dan simpan. Murid-murid boleh menggunakan buku latihan untuk sama-sama membuat catatan berdasarkan situasi yang akan diberikan nanti. Mari kita lihat situasi yang pertama. Pada hari Isnin, Helmi menerima wang saku sebanyak RM5 dan dia telah membeli makanan dan minuman berharga RM2. Maka, kita boleh mencatat seperti berikut. Murid hendaklah mencatatkan hari Isnin di ruangan hari. Kemudian, wang saku RM5 di ruangan sumber. Pada ruangan belanja pula, murid-murid bolehlah mencatatkan nilai wang yang dibelanjakan iaitu RM2. Maka, lebihan wang yang dibelanjakan merupakan simpanan yang dicatatkan pada ruangan simpan iaitu RM3. Seterusnya, pada hari Selasa, Nenek beri RM4 kepada Helmi. Kemudian, Helmi membeli buku cerita berharga RM2. Mari kita lihat catatannya. Adakah sama dengan catatan murid-murid? Bagus. Murid sudah pandai untuk mencatatnya. Baiklah, murid-murid. Pada hari Rabu pula, ibu beri RM5 kepada Helmi dan dia membeli alat tulis berharga RM3 pula. Bagaimana dengan catatannya? Ya, betul. Segala catatan telah direkod dengan lengkap. Pada hari Khamis pula, daripada hasil jualan barang terpakai Helmi, dia memperolehi RM5 dan dia telah menderma RM1 di tabung masjid. Maka catatan untuk hari Khamis adalah seperti berikut. Dan akhir sekali, pada hari Jumaat, Helmi memperolehi wang saku sebanyak RM10 daripada ayahnya. Dan dia telah membeli alat permainan berharga RM5. Catatan untuk aktiviti tersebut adalah seperti berikut. Baiklah, murid-murid. Cikgu telah catatkan segala situasi yang berlaku. Murid-murid boleh rujuk paparan tersebut sama ada segala catatan dibuat dengan betul ataupun tidak. Kita sudah sampai ke akhir rancangan. Sebelum itu, cikgu ingin menerangkan semula apa yang kita telah belajar pada hari ini. Yang pertama, murid sudah mengenal mata wang Malaysia dalam bentuk shilling dan wang kertas. Yang kedua, murid sudah tahu sumber kewangan dan simpanan yang ada. Yang ketiga, murid sudah tahu merekod simpanan dan perbelanjaan daripada sumber kewangan yang diperolehi. Cikgu harap murid-murid dapat memahami isi pelajaran kita pada hari ini. Sekian sahaja daripada cikgu. Semoga kita jumpa lagi.